ni saya nak cerita sikit lah sebab saya wali umrah ni ada orang kita dia bagi dia bayar duit pada mutawif untuk wakaf Quran saya tak tahulah saya sendiri sebagai mutawif bukan mutawif tetap bagi syarikat mana-mana pun setakat yang saya dapat penerangan kita tidak ada kaki yang memang sah ejen yang kita boleh bagi duit lepas tu dia pun uruskan wakaf Quran dia letak Quran dalam masjidil haram ataupun masjid nabawi yang pasti yang kita tahu Kerajaan Saudi melalui riasah pengurusan dua masjid tu Masjid Al-Haram Masjid Nabawi Dia dah keluarkan kenyataan Quran-Quran yang ada dalam Masjid Nabawi ni Telah diwakaf daripada majmat Malik Fahad Dan tak terima daripada sumber luar pun Saya tak tahu yang orang kita bayar Banyak orang kita bayar Ribu-ribu bayar Bayar tu Melainkan kalau dia masuk pun Dia akan ada badan yang cek balik ani ha, bukan cetakan Fahad. dia keluarkan balik orang kita dah bayar beratus dah situ itu kalau betul Quran dapat yang lebih naya lagi duit bayar dapat kepada orang mana-mana dia beli tak apa-apa tak tahu ha cuma saya rasalah Skamer lebih banyak dalam isu ni saya rasalah saya rasa ha kalau tuan-tuan nak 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 berwakaf harta bagi pada cleaner dia lebih baik daripada beli quran ataupun beli khusi yang orang duduk tu, yang tu memang boleh buat masuk lah tidak ada apa-apa larangan lagi lah setakat ni beli khusi lipat tu untuk orang-orang yang tak larat yang tu boleh ada pun quran, isu quran dia memang dah ada badan yang jaga, dia memang saya tengok dengan mata kepala sendiri ya, yang dia keluarkan balik sebab dia ada beza cetakan Malik Fahad dengan cetakan yang orang cop waqaf lillahi taala waqaf lillahi taala tapi lillahi taala masuk dalam poket dia lah banyak lagi hmm. saya saya kesian tengok sebab orang kita ni dia serve pada tempat yang tak sepatutnya duit tu patut sampai pada orang lain bukan sampai pada scammer-scammer seperti inilah dan scammer-scammer ni ni orang Melayu kita lah Orang Melayu yang Saya taklah berperasan keburuk pada orang Melayu Yang lahir di sana Tapi kita banyak dengar kes Macam tu lah Ada orang Melayu kita yang lahir di sana Yang urus orang buat haji umrah ni bagus Sebab saya mula-mula Terdetik nak nak tahu isu ni ialah Bila mana isu Badal haji setiap tahun Tiba-tiba ada orang Ada orang keluarkan Apa nama, apa nama ni Dia punya iklan okay, Badal haji Bawah tabung haji tak apa. Itu memang dah dah berdaftar elok. Okey. Daripada orang persendirian ataupun syarikat-syarikat terpencil yang tidak berdaftar dengan Jabatan Pelancong Kementerian Pelancongan sebab benda tu bawah kawalan Kementerian Pelancongan Malaysia lah. Okey. Bila mana tengok badal haji tu harga memang murah pada pasaran lah biasa 3000 ke 3000 setengah dia mungkin 2000 setengah ataupun uh, 2000 mungkin saya tanya student-student yang belajar sana kerajaan Arab Saudi bila mana wukuf di Arafah tu dia akan cek dia akan ada orang yang akan check, kita ni betul tak dapat tasrih haji tu dia ada satu lesen untuk buat haji kalau kita tak dapat kita tak ada kita buat haji secara haram kita akan ditangkap masuk jail kena blacklist untuk masuk Arab Saudi dalam tempoh 10 ke 15 tahun tak boleh buat apa, -apa tak boleh masuk lah okay. dan saya dapat benda yang sedih ramai orang Malaysia duduk bayar pada golongan ni dia bayar kepada orang-orang yang orang mualat istilah dia saya bukan nak nak beritahu orang mualat tu tak elok ada orang mualat yang mualat ni maksudnya dia orang Melayu beranak sana lahir sana dan dia boleh cakap boleh deal lah dengan Arab sana okay. dia tak buat pun haji dia tidur je kat rumah dia tuan-tuan boleh bayang dia ambil 40 orang seorang 2 ribu seronok dia duduk haji dekat Bukit Ajiat tu ya dia buat sebab ada orang dulu duduk kat tepi Bukit Ajak tu. Okey, sekarang Bukit Ajak tak ada orang lah. Penipuan. Saya kata penipuan Saya tak kata jangan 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 terus tak ambil. Hati-hati. Sebab memang Kementerian Pelancongan dia dah keluarkan skema tertinggi di Malaysia ialah pengurusan haji dan umrah. Malu kita pada pengurusan Cina yang pergi Taiwan apa semua dia orang pun tak scam orang. Kita yang nak ajak pergi Baitullah duduk scam orang. Teruklah benda macam tu. Okey. Cuma nak kata yang bab Quran tu kalau nak sedekah, sedekah pada majmak Malik Fahad tu, direct. Ha, maknanya dia akan guna duit tu, tu untuk, untuk, apa nama ni, untuk percetakan Quran. Tapi, iyalah saya pun tanya jugalah macam mana. Kita boleh sedekah sekarang ni dah okey lah, dah ada scan barcode apa-apa semua tu. Kita boleh sedekah. Kalau dulu zaman-zaman belum ada scan barcode ni, kita kena bagilah duit cash. Saya duk tanyalah, kalau yang bagi duit cash ni berapa minimum orang bagi? yang majmuk Malik Fahad tu minimum orang bagi 20 ribu ke 25 ribu kapasiti individu kan kapasiti jabatan orang-orang Arab yang kaya daripada Kuwait pun semua ni itu bukan amount ni yang susah bagi dia orang kita orang Malaysia mungkin kita niat nak bagi 200 itu jadi macam ok dia ok cuma Arab tu tengok hmm, 200 je pun sebok nak bagi sini okay, dia macam tak padan lah sekarang tak apa dia ada sistem tak ada orang jaga dah dulu ada orang jaga dia buka hmm, dia kata yang tadi pun 5,000 dah bagi 200 ni minum kopi pun semua pergi balik isi minyak selesai Tak sempat cetak satu muka surat pun dia, Kita tak sedap lah kena pelikir depan-depan dia orang Cuma dia kata saya tengok emau tu lah Emau yang, yang dia letak tu lah emau yang kasar-kasar lah Bukan emau yang halus-halus macam kita ni okay. Cuma sekarang dah ada sistem bakut tu Kita nak bagi 2 rial pun Dia orang bukan tahu pun sebab dah masuk sistem lah okay. Cuma nak katanya, bab Quran tu lah yang duduk tepi-tepi macam dia haram tu dia bukan agent yang betul lah. Last sekali Quran tu kena kena lupus juga. Dia tak akan dapat kita guna. Okay.